Seorang lelaki dengan seorang wanita yang mana sebelumnya mereka ini adalah bukan mahram maka dengan akad itu membolehkan kedua-dua wanita dan juga lelaki itu itu untuk hidup bersama bukan setakat itu saja ia perkahwinan itu juga menghalalkan nasab keturunan anak-anak yang lahir daripada hubungan uh, suami dan isteri itu tadi kan dan sebab itu perkahwinan itu merupakan suatu ibadah dalam Islam ia bukan satu ibadah kerana perkahwinan itu menyempurnakan sebahagian daripada agama. Dengan ada perkahwinan, maka sebahagian agama itu melengkapkan agama dalam diri seseorang. Oleh itu Islam tidak melihat perkahwinan itu hanya sebagai suatu pengisytiharan semata-mata oh si fulan telah berkahwin dengan si fulana. Si fulan mempunyai komitmen dengan si fulana. Tetapi perkahwinan itu adalah suatu simbol kesucian sebuah ikatan komitmen dan juga tanggungjawab. Ha, sebab dengan adanya perkahwinan dia ada komitmen, dia ada nafkah di situ, dia ada tanggungjawab, tanggungjawab untuk didikan, tanggungjawab untuk ketaatan, tanggungjawab di dalam uh, menjaga maruah dan sebagainya. Ha, jadi dia bukan hanya sekadar satu untuk bersetihar kan. Okay. Uh, si fulan dengan si fulana ini telah melangsungkan satu perkahwinan. Uh, Tapi ia mempunyai banyak kesan daripada perkahwinan itu tadi. Baik. Uh, tengok kesan daripada perkahwinan. Uh, bila sudah seorang itu telah berkahwin, maka dia ada beberapa kesan yang akan berlaku. Ha? dari Ada beberapa kesan yang akan berlaku. Okay. Daripada akad, daripada kata perkahwinan, maka yang pertama sekali akan menjadi halal pergaulan laki-laki dan juga perempuan serta halal nasab keturunan kedua-dua ni. Itu yang paling utama lah. Dan sebelumnya haram. Maka apabila berlaku akad perkahwinan itu telah sah di maka wanita dan lelaki tadi, tadi halal untuk bergaul bersama. Dan juga halal nasab keturunan daripada kedua-duanya. Itu yang pertama sekali. Ya kemudian yang kedua, apabila berlaku perkahwinan, maka ketika itu, kewajipan memberi mahar kepada isteri ke atas suami itu tadi. Sebab mahar ini bukan salah satu. Sebelum bukan salah satu kewajipan daripada perkahwinan. Sebelum ikatan perkahwinan itu dimaterai, tak wajib bagi. Selepas wajib, selepas terma ikatan, kata maka diwajibkan uh, suami tadi memberikan mahar kepada isterinya. Uh, yang ketiga, kesan yang ketiga adalah pemberian nafkah berupa, uh, berupa pakaian, makanan dengan kadar yang makruf dan menyediakan tempat tinggal yang selamat kepada isteri tadi. Dusul uh, kesan yang ketiga, uh, memberikan nafkah, menyediakan semua keperluan semua keperluan pasangan dia dengan kadar yang uh, memadai yang diterima oleh sesebuah Masyarakat itu. Dan yang keempat, dia ada tanggungjawab mendidikan agama uh, isteri ke atas suami itu tadi. Uh, maka bukan sekadar perisytiharan semata-mata, tetapi dia ada tanggungjawab. Selepas berkahwin, maka suami tadi bertanggungjawab mendidik isterinya. Kalau isteri ini tidak sempurna salat, maka suami itu bertanggungjawab menyempurnakan, uh, mendidik isteri ini untuk menyempurnakan salat. Kan? Uh, jadi semua itu adalah tanggungjawab daripada suami. Kan? Kita ulang balik, kesan daripada ikatan perkahwinan, ke akan halal, nasab keturunan dan juga akan halallah pergaulan antara kedua-duanya. Yang kedua, kewajipan memberikan mahar kepada isteri. Yang ketiga, kewajipan nafkah berupa pakaian, makanan, tempat tinggal. Dan yang keempat, tanggungjawab dalam didikan kepada isteri itu tadi. Maka itu adalah kesan-kesan yang berlaku selepas ikatan perkahwinan di matadari. Kemudian kita melihat kepada kepentingan perkahwinan. Kepentingan perkahwinan. Sebab apa Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh manusia untuk berkahwin? Sebab apa Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan perkahwinan itu sebagai suatu fitrah dalam diri manusia? Kan? Uh, jadi, sebab apa kena berkahwin? Sebab apa tak boleh hidup memujang sahaja? Dan Sampailah tua. Tak boleh. Jadi Allah perintahkan manusia untuk berkahwin. Adalah kepentingan perkahwinan yang pertama menyahut seruan fitrah manusia yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala. Allah menjadikan perkahwinan ini sebagai suatu fitrah Laki dan perempuan berhidup bersama itu adalah sebagai satu fitrah Laki-laki tak boleh hidup dengan laki-laki sahaja Orang perempuan tak boleh hidup dengan orang perempuan sahaja Laki dia kena hidup dengan pasangannya iaitu perempuan itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun suci Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan makhluk-makhluk ini keseluruhannya berpasang-pasangan sama ada dari yang ditumbuhkan oleh bumi atau dari mereka ataupun dari apa yang mereka tidak mengetahuinya surah yasin ayat 36 jadi Allah SWT menciptakan memang menjadi suatu kita boleh panggil sebagai undang-undang alam. Sunnatullah. Yang Allah telah jadikan muka bumi ini, Allah menjadikan makhluk-makhluk di bumi ini secara berpasang-pasangan. Jadi manusia, ada laki-lakinya, perempuannya, haiwan-haiwan juga ada pasangan-pasangannya. selain makhluk-makhluk lain juga ada pasang-pasangannya. Kita begitu sebut bumi, langit, bulan, matahari. Itu, itu itu, pasangan yang kita sebut dari sudut istilah. Ya? Jadi keseluruhan makhluk Allah Subhanahu Taala ini yang atas Allah wujudkan di atas muka bumi ini, dia ada pasang pasangannya. Maka perkahwinan itu merupakan suatu fitrah. Sebab Allah meletakkan fitrah manusia itu untuk hidup dia berpasang. Kemudian apabila Umar radhiyallahu anhu bertemu dengan seseorang lelaki yang tidak mahu berkahwin, bila berkata kepadanya, tidak, Tiada sesuatu yang menghalangmu daripada berkahwin melainkan lemah batinmu. Atau engkau seorang pelaku maksiat. Hadis riwayat al Haqi. Jadi Umar, dia mencela lah. Kalau ada orang yang saja-saja tak mau kahwin. Nah, saja tak Sebab apa? Kahwin itu fitrah. Bila dia tidak berkahwin, maka dia telah meninggalkan fitrah yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan dalam diri dia. Lepas nah, itu Umar kata, mencela. Orang yang saja-saja tak mau kahwin, sama ada dua sahaja. Sebab dia engkau ni memang lemah batin ataupun engkau ni orang pelaku maksiat. Pendina tak perlu berkahwin pun tak apa. Dia buat buat lain. jadi tak boleh. maka manusia Allah ciptakan dia dengan fitrah. Maka kita kena penuh dengan fitrah yang Allah subhanahu ciptakan dalam diri manusia itu tadi. Kepentingan yang kedua adalah untuk mewujudkan ketenangan jiwa dan ketenteraman rohani. Ketenangan jiwa dan juga ketenteraman rohani. Allah Subhanahuwataala berfirman hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. kamu mereka isteri-isteri kamu adalah pakaian bagi kamu dan kamu adalah pakaian bagi mereka surah al-baqarah ayat 187 maka dengan perkahwinan Allah Subhanahuwataala memberikan ketenangan jiwa dan juga ketenteraman rohani ada ada kajian yang dibuat ada kajian yang dibuat bahawa wanita-wanita yang tidak berkahwin. Maka mereka itu lebih cenderung untuk mendapat depression, gangguan jiwa, tekanan jiwa. Sebab dia tidak ada tempat dia boleh nak meluah. Tak mungkinlah ni tempat dia, dia tidak ada tempat untuk dia meluah. Jadi dengan adanya pasangan, maka dengan pasangan itu me mententeramkan jiwa manusia. Sama ada lagi-lagi ataupun perempuan. Walaupun kita tengok dalam pasangan tadi, bergaduh, berkelahi. Tetapi di dalam perkelahian itu dia ada ketenangan dia. Kan dia ada keharmonian dia. Jadi daripada fitrah itu tadi Allah Subhanahu meletakkan perkahwinan itu sebagai rumah kepada ketenangan jiwa, rumah kepada ketenteraman rohani. Jiwa kita punya mind, kita punya fikiran kita dan sebagainya lah. Rohani kita punya iman. Iman kita kan. Kalau dia tak berkahwin, dia gelisah. Dan mungkin uh, rohaninya tak seterang jadi melakukan perkara yang haram jadi Allah mewujudkan perkahwinan untuk manusia itu menenangkan satu dia punya uh, jiwa dia yang kedua dia punya rohani dia kerana Allah dalam al-Quran maka isteri-isteri kamu adalah pakaian bagi kamu dan kamu adalah pakaian bagi isteri-isteri kamu uh, kan? maka pakaian ni pakaian bila kita telanjang rasa lugu rasa malu rasa tak, tak boleh nak keluar rumah dan sebagainya sebab tak ada, ada pakaian kan orang tengok kita. Ha, nah, tapi bila kita letak pakaian kita, ha, nah, kita tak perlu lah. Nah, tak ada masalah nak keluar rumah, nak jumpa orang semua, tak ada masalah. Sebab apa? Kita ada pelindung. Nah, dengan pelindungan itu, kita merasakan suatu ketenteraman, suatu ketenangan, suatu kesejahteraan itu dalam, untuk diri kita. Ha? Nah, nah. Kemudian yang ketiga, kepentingan atau uh, perkahwinan yang ketiga, melahirkan keturunan dan mengembangkan zuriat. Ini juga antara berupakan Uh, objektif utama dalam perkahwinan. Seorang lelaki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku bertemu dengan seorang wanita yang mempunyai kedudukan dan cantik, tetapi dia seorang yang tidak boleh melahirkan anak. Maka, apakah aku boleh menikahinya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, jangan. Kemudian lelaki itu datang buat kali yang kedua, maka baginda sallallahu alaihi wasallam juga melarangnya. Lelaki itu datang buat kali yang ketiga, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tazawwajul waluda wal wujud." Ini, mukafidu bikum al-umam yawm qiyamah Tapi pasal ni kalau dia wahai lelaki tahu inilah walita yang penyayang. Yang kedua, yang juga subur. Subur ni boleh melahirkan anak, melahirkan anak yang ramai. Kerana aku berasa bangga dengan memiliki umat yang banyak pada hari kiamat nanti. Jadi, antara sebab objektif ataupun pentingnya untuk seorang menikah itu adalah mengembangkan zuriat mengembangkan zuriat. Maka dengan adanya zuriat, bertambahnya zuriat, maka bertambahlah lebih ramai orang Islam. Itu maksudnya. Kan? Bila bertambah ramai orang Islam, maka bertambah bertambah-tambahlah bertambah, bertambah. apa ni umat Nabi SAW yang Nabi nak berbangga dengan kita. Umat dia yang ramai. Daripada hari ini, kita dapat melihat Nabi SAW mengajarkan kita supaya dalam memilih isteri itu, dua apa ni perkara ini perlu diberikan perhatian. Ini bukan wajib tapi perhatikan dua perkara ini. Yang kedua seorang uh, isteri yang lemah lembut yang tidak kasar. Bila bercakapnya bercakap dengan lemah lembut, perbuatannya dengan perbuatan yang lemah lembut. Dan tidak tidak berlaku kasar, tidak bercakap perkataan yang kasar. kadang apa ni kita tengok masyarakat uh, wanita Islam pada masa kini kan kadang, kadang dia bercakap perkataan yang kotor bercakap perkataan yang keji Kan bertepi tempat bertepi tempat ber tu bahasa tak sayalah akan ya ber bertepi tidak ada perasaan malu kan, ha, hilang penyayang tu hilang ha lebih kata yang pertama nak cari isteri carilah yang punya yang kedua yang subur untuk subur tu boleh memberikan zuriat boleh memberikan zuriat bukan tapi ini bukan maksudnya tak boleh kahwin kalau orang tu dia ada penyakit dan sebagainya rahim dia kena buang dan sebagainya bukan tak kita boleh boleh tak ada masalah. kan. Hmm. Nah, cuma kalau ada peluang, ada rezeki berjumpa dengan pasangan yang memiliki apa ni kesuburan untuk mem untuk membolehkan murid anak yang ramai maka utamakan yang tu. Hmm. Ah kan. Utamakan yang tu. Kita nak meramaikan zuriat. Meramaikan zuriat. Kita nak membanggakan Nabi S.A.W di akhirat nanti. Kan. Nah. Jadi apa uh, tujuan adalah untuk mengembangkan zuriat dan memperbanyakkan keturunan. Tapi orang kena sebagian apa di masyarakat pada sekarang, zaman sekarang ni dia tak mau. Dia tak mau apa ni nak banyak. Ha, ha payah dan sebagainya. Dia berlawananlah dengan keinginan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menginginkan umat dia supaya meramaikan zuriat. Ya, meramaikan zuriat. Dan kepentingan perkahwinan yang keempat adalah pengikat jiwa dan perisai daripada keburukan. Pengikat jiwa dan juga perisai daripada keburukan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ma'syar as-sabab, man istata'a aminkum al-ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghdhu lil-basar wa ahsanu lil-farj, wa man lam yastati' wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija'." Maksudnya wahai pemuda, siapa yang telah mampu mempunyai kemampuan, pembelanjaan maka hendaklah dia jangan untuk tunggu-tunggu. Ada kerja, dah ada duit simpan untuk berkahwin, dah ada kemampuan, dah ada kemampuan untuk berkahwin, mempunyai pasangan, segera kan, kahwin. Jangan duduk tunggu-tunggu. Uh, kan? Fa'innahu kerana perkahwinan itu akan boleh membuatkan apa? Aghaddu lil basar. Merendahkan pandangan kita. Kalau tidak, mata duduk melewat ni tengok kiri tengok kanan tengok orang dan sebagainya bila dia bila dia berkahwin maka jiwa dia tadi dah tenteram maka maka dia mula dapat menjaga lebih menjaga mata dan pandangan dia itu dan yang kedua adalah mensucikan kemaluan mengelakkan seseorang itu daripada melakukan zina dan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan jadi dia berkaitan dengan apa ni kepentingan yang sebelumnya dan untuk kesejahteraan rohani. Maka yang keempat ini, dia lebih fokus spesifik bahawa perlunya seorang untuk berkahwin kerana dengan perkahwinan itu boleh menghalang seorang Muslim daripada melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu SWT.